Kaulum makrufum, wamaghfiratun khairum min sadqatin. Yatbaghah aada. Allahu ghaniyul halim. Kata-kata yang baik dan kemaafan itu lebih baik daripada sedekah yang diiringi dengan menyakitkan hati penerima. So if you cannot hold yourself, it's better for you to give good words or even to apologize, eh, Sorry, the, to to forgive the person. Itu lebih baik. Itu pun sedekah juga. Ada orang kadang-kadang kan -kadang -kadang minta sedekah kan. Kita nampak kadang-kadang benda ni. Gila lah. Kadang bagi, tapi bagi dengan azar. Betul? <tuk> ah, ambil lah. Kan? Itu azar itu. Lebih baik mungkin pada ketika itu, dia just kata, saya doakan makcik. Apa? Dipermudahkan urusan. Itu lebih baik. Itu kaul ma'ruf. Berbanding, awak lagi. Semalam dah datang, minta lagi. Contoh-contoh. Gana. Contoh. Yalah, memang pun banyak skamer. Tapi, nak kata semua skamer pun tak boleh. Lahlah kita tak sedekah langsung kalau kita kata semua skamer. Itu pun permainan syaitan juga. Saya hmm. susah nak percaya Ustaz orang minta sedekah sekarang ni. Lahlah tak sedekah langsung. Itu syaitan's game. Be very careful of that. Hmm. Kalau awak tak percaya orang yang datang ke awak, maksudnya awak tak mencari orang. If you do not believe people coming to you, then you should find people who needs it. That's why later Allah cakap pasal benda tu pula. Uh, you have to actively seek out these people. So you cannot hide behind this alasan of banyak skamer Ustaz. Saya, dah, saya jarang sedekah sekarang banyak skema. Ini bukan alasan yang boleh dipakai. Sebab you have to actively seek them out. Those who are in need. Jadi kalau kalau tak boleh tahan diri dia daripada menyakitkan hati orang, lebih baik cakap yang baik-baik saja. Dan tak bagi pun tak apa. sebab Allah kata apa? Khair. Cakap benda baik dan memaafkan itu lebih baik daripada sedekah yang diiringi dengan menyakitkan hati orang. Pernah nampak orang sedekah tu campak kat lantai. Saya tak tahu. Saya pernah tengok satu video tapi saya tak tahu lah autentik tak video tersebut. Tapi saya terbayang orang yang ngutip duit tu. <laughs> saya mungkin rasa dia rasa tak berbaloi lah. Sebab maruah dia tu macam hilang pada ketika itu. Kan? Okay? Aku dapat duit ni tapi aku dihina sebegitu rupa sekali. Dan, so, so Allah kata macam ni. Kalau diiringi dengan agar, maka lebih baik berkata baik atau beri kemaafan. Bukan dalam semua keadaan bersedekah itu lebih baik. Eh? Khususnya apabila tidak mampu tahan diri daripada adha. Sebab so, bila awak bagi, lepas tu awak bagi adha sekali, orang tak ingat apa barian awak tu. Atau dia become neutralize. Dan dendam di hati orang tu lebih besar. Sebab orang akan anggap awak menggunakan sedekah tu untuk menyerang. The sedekah itself is being used to pierce your heart. Betul tak? Betul tak awak boleh guna sedekah untuk menghina orang? Kalau tak bagi, awak tak hina dia. Tapi dengan pemberian tu, awak boleh hina orang. So, bukan dalam semua keadaan memberi itu lebih baik. Khususnya kalau awak tak boleh kawal diri daripada melakukan ada. Allah tekankan lagi, nampak ni? Ni sebelum awak cerita pasal riba ni, Allah tengah prepare us. He is preparing us to understand this matter. So, if you do not read these verses that came before, and suddenly you read the verse on riba, you will never be able to understand it. You takkan faham kenapa Allah mengumumkan perang kepada riba. You have to read these verses that came before. Wahai orang beriman, lagi sekali Allah kata, jangan batalkan sedekahmu dengan mengungkit atau menyakiti. Seperti orang yang menafkahkan hartanya kerana riak dan tidak beriman kepada Allah satu hari akhir. Ini tanda riak kita dan kurang iman kita kepada Allah adalah kita uh, mem, apa, mengungkit dan juga menyakiti. Perumpamaan yang seperti batu licin yang di atasnya tanah lalu ditimpa hujan lebat. Bayangkan pebble dekat atasnya ada tanah sikit. Hujan kalau lebat tu habis. Bersih terus. Hmm. Semua pahala awak tu akan hilang macam tu. Hmm. Allah tidak memberi petunjuk kepada kaum yang kafir. Jadi so, di sini Allah buat perkaitan jelas antara alman dan adha dengan riak dan ketidakikhlasan. Ayat seterusnya. Dan orang yang menafkahkan hartanya demi keredaan Allah. وَتَثْبِيْتَ مِنْ أَنْفُسِيمُ Statement pertama tu orang baca boleh faham. Tapi statement kedua. وَتَثْبِيْتَ مِنْ أَنْفُسِيمُ Perumpamaan orang yang menginfakkan harta mereka mengharap keredaan Allah. وَتَثْبِيْتَ مِنْ أَنْفُسِيمُ تَثْبِيْتَ مِنْ أَنْفُسِيمُ ni very interesting statement. Bila saya buka tafsir-tafsir ni, berbeza-beza. Tapi saya punya hati cenderung mengatakan Lepas saya tengok tafsiran-tafsiran yang berbeza ni, maksud dia adalah watas bitamin anfusimi adalah orang yang bersedekah mengharapkan rida Allah dalam masa yang sama, dia nak bukti bahawa dia jujur dengan Allah. Sebab Nabi kata dalam sebuah hadis, as-sadaqatu burhanun. Sedekah adalah bukti. Ulama syarahkan bukti kebenaran iman seseorang. So ada orang dia sedekah, dia sedekah nak teh diri dia. Aku ni sebut iman beriman-beriman, ah, agifisabilillah. Lepas tu dia check dia punya state of the heart. Risau lah, dia menyesal lah, itu ada problem ni. Tapi kalau dia dapat terus serah macam tu beri. Itu tafbitan min anfusin. Dia dapat sabitkan, ni bukti. Alhamdulillah, aku ada iman. Alhamdulillah, I trust in God. Ini tafbitan min anfusin. Pembuktian kepada kejujuran diri mereka. Kama thali jannatin birabwatin asawaha wabilun faatat ukulaha du'afaini fa'in lam yusubha wabilun fatal. Allahu bima ta'amaluna basir perumpamaan orang seperti itu adalah seperti kebun di dataran yang tinggi. The best, uh, the best, apa, kebun yang you boleh ada adalah di kawasan yang tinggi, elevated. Kan? Ia disiram hujan lebat lalu menghasilkan buah dua kali ganda. Kerana kesuburan. Jika tidak hujan lebat pun, hujan renyai-renyai pun memadai. Allah maha melihat apa yang kamu lakukan. So Allah tengah cerita orang-orang yang jiwa-jiwa mereka ini seperti kebun-kebun di atas bukit yang begitu subur. Kalau dapat hujan lebat, dua kali ganda penghasilan dia. Tapi kalau tak ada hujan lebat pun, ada hujan renyah-renyah pun, dia tetap menghasilkan kebaikan. Ha. Maksud dia, dia punya, walaupun dia tidak dapat banyak nourishment ataupun rezeki atau apa, dia tetap boleh beri kebaikan. Tapi kalau dia dapat rezeki, kalau dia dapat harta yang banyak, dia akan bagi dua kali ganda. Nah, ini orang-orang yang sedekah kerana Allah dan nak membuktikan keikhlasan dia kepada Allah Subhanahu SWT. Luar biasa, ya? luar biasa. Ini Islamic capitalism in sense. Ketamakan kita harus di sini sebenarnya. So nak tamak boleh. Tak salah tamak. Tamak di sini. Allah dah bagi jalan ni. Ini nak tamak-tamak di sini. Nak cemburu-cemburu di sini. Nak envy. Nak hasad dengki yang halal. Hasad dengki di sini. Bila awak tengok orang kaya-kaya, tapi dia ni tak ada cinta kepada dunia. Awak nampak dalam hidup dia. Orang macam tu awak boleh hasad kepada dia. Ini hasad yang baik. Dia halal kalau Rasulullah SAW. Antara yang awak boleh hasad je adalah orang yang berilmu dan mengamalkan ilmu dia. Awak boleh hasad kepada dia. Hasad ni bukan awak jadi benci dia. Hasad dia adalah kalaulah aku ada apa yang dia ada. Benda lain, jangan buat macam tu. Sebab benda lain, awak buat macam tu, awak akan pergi to the next step. Next step tu apa? Kalaulah dia tak ada benda tu. Dia daripada, kalaulah aku pun ada, kepada, kalau aku tak ada, engkau pun tak boleh ada. Ha, dia akan pergi ke situ. Tapi kalau hasad yang baik, jealous-jealous ha, yang baik ni adalah, kalaulah aku ada apa yang dia ada. Dan berhenti di situ. Kalaulah aku pun dekat dengan Allah, macam dia dekat dengan Allah. Kalaulah dia punya khusyuk tu, aku pun dapat. Eh, dapat? Dapat apa Dapat apa sebab kita nak kebaikan tu. Kita nak dekat dengan Allah. Maksudnya tu pengharapan, doa. Dan, Kalaulah aku dapat kecintaan ni kepada Allah. Kita kenalah rasa, takkanlah tak rasa apa. Nampak orang yang jujur dengan Tuhan, takkanlah kita tak nak. Maksudnya kita tak hargai benda tu. Hmm. So itu adalah envy yang halal dan berdu berpahala sebenarnya. Sebab dia akan push you to do good things. Okay? Jadi orang-orang seperti ini, dia banyak harta ke banyak apa ke, hujan tu lebat ke tak lebat, dia tetap menghasilkan sesuatu. Renyai-renyai pun dia tetap menghasilkan sesuatu. Lebih ha, macam tu. Itu orang beriman. Ha, dia akan hasilkan kebaikan. Buah dia akan keluar juga. Walaupun mungkin tak berganda-ganda, tapi tetap berbuah juga. Hmm. Hati yang baik dan subur akan menghasilkan kebaikan yang berganda apabila dicurah air yang banyak. Namun dengan air yang sedikit sekali pun dia mampu berikan kebaikan. Hmm. Maksudnya tak ada ketika lah orang beriman ni tidak buat kebaikan. Tidak ada ketika. Dia tak akan beri, beri alasan yang bermacam-macam. Oh, saya tak ada ni, saya tak ada tu, saya tak akan buat baik. Tak apa, you tak boleh buat ni, you buat baik yang lain. Bermacam-macam peluang, bermacam-macam aspek kebaikan yang kita boleh buat dalam dunia ni. So, there is no such thing yang saya tak boleh buat baik, Ustaz, sebab saya ni orang susah. Saya tak boleh tolong orang sebab saya ni jahil. Saya tak boleh senyum, Ustaz, sebab saya ni memang lahir-lahir je muka ketat macam ni. <laughs> Itu pun tak boleh. Ada orang nak senyum pun susah. <laughs> Lepas tu kata, memang saya whole family muka macam ni, Ustaz. Ustaz jangan salah sangka kat saya. I mean people have excuses Right? But Allah, Allah boleh bagi lebih banyak excuse. Okay, you tak boleh buat ni, you boleh buat ni, you boleh buat ni, you boleh buat tu, you boleh buat ni. <laughs> so we can't give any excuse to Allah Subhanahu Wa Okay. Ayat seterusnya. Ha, ini Allah kasih satu smackdown sikit kepada manusia. Adakah seseorang di antara kamu suka mempunyai kebun kurma dan anggur yang mengalir sungai-sungai di bawahnya? Penuh dengan buah. Lalu dia ditimpa tua dan mempunyai anak-anak yang kecil. Bi'afah ni juga boleh dijemahkan sebagai anak-anak yang lemah lemah ni juga boleh maksud lemah dari kewangan, tubuh, pengaruh, ilmu, lemah secara umum. You nak ke? Allah tanya macam ni. You nak ke ada duit yang begitu banyak, harta yang begitu banyak, lepas tu bila you, tu, you tua, you tengok orang yang akan mewarisi you adalah orang-orang yang lemah. Orang-orang yang pemalas, yang tidak ada IQ, yang tidak ada semangat perjuangan. Dan kebun kamu pula terbakar, Allah kata. Fa'asabha'i'asarun fihi narun fahtarqat. Maksud Allah selalu kita berfikir kadang orang kaya ni ataupun orang yang gila kepada kebendaan ni saya bukan cakap orang kaya eh saya orang yang gila kebendaan ni kadang orang miskin pun gila kebendaan juga kan <laughs> gila kebendaan ni dia waktu muda dia tak ingat benda ni dia, dia neglect keluarga dia dia neglect anak-anak dia company yang penting is company saya ustaz saya punya company tapi anak-anak tumbuh lemah bapa mungkin cerdik bapa mungkin berpendidikan tapi anak-anak tak dapat meneruskan legasi tradisi anak-anak jadi lemah hmm. so you tak perasan harta yang you penat-penat kumpul tu you akan pass kepada orang-orang yang maybe akan menjulikan harta tersebut. Macam tu je Allah kata. Macam tu je. Engkau punya 30-40 tahun kegilaan kau mencari kebendaan, anak-anak kau boleh joli Beberapa malam saja. Sebab engkau tidak menyiapkan mereka menjadi orang-orang yang berkualiti. Because so you're too busy with your dunia. Or you can even, boleh saja berlaku calamity kan? Allah bagi contoh, terbakar. Kebun kau terbakar. Boleh saja berlaku. So what's the point of all that? Allah nak tanya, fikirlah. What makes you think that all these things will be with you forever? Ada kata macam ni. Saya bina empire ni bukan untuk saya saja, tapi untuk generasi yang datang selepas saya. Tapi dia tak invest apa-apa untuk baikkan generasi tu. So itu bukan kenyataan yang jujur. Dia tak melahirkan orang jadi orang bertakwa, beriman. So itu akan membuatkan usaha dia tu sia-sia. Allah Allah ni bagi bagi advice kepada kita. Would you want this to happen to you Allah? ask? waddu ahadukum. Would you love this to happen to you? Would you suka ke benda ni berlaku kepada you? So Allah suruh kita apa? Betulkan prioriti kita balik. Betulkan your priority. Perimangatan bahaya keutamaan hidup yang salah. Sumber kekayaan jika tanpa iman akan jadi sumber kesedihan. Ingat benda ni. Okay. Besar harta awak, besarlah sedih awak kalau awak tidak ada iman. Sebab satu hari awak akan meninggalkannya. You will leave it behind. Worst if you see your own children uh, flung it around. Kan? Dan merosakkan perjuangan ni. Zuriat yang kuat itu lebih patut diutamakan. Kita lupa anak-anak kita ni harta sebenarnya. Anak-anak kita. Tapi bina anak-anak ni kadang lebih susah daripada bina company sebenarnya. That's why many people, they neglect their own children. But they focus on their businesses. Zaman sekarang kahwin pun tak. Kahwin nak. Bila tanya, kerja, kerja, kerja. Tapi bukan kan. Kenapa kita tanya? Kenapa nak ada kerja? Kadang orang tak fikir kan? Bila kita tanya dia, baru dia tu fikir. Kenapa ya aku nak ada kerja? Sebab dia ingat kebahagiaan dia akan datang daripada situ. Saya tak tahulah. Saya lihat Islam ni dia ajar kita satu benda. Dia kata, eh, dia ajar kita, like, having a family is actually a source of happiness. Dengan berkeluarga tu adalah kebahagiaan sebenarnya. Dia yeah, it come to these set of problems, but kebahagiaan dia adalah manis. Hmm. Kita tengok kan orang-orang yang susah, kan? Eh? tapi happy je. Eh? Kesengsaraan manis. Manis, manis. Kehidupan okay, dia manis. Sebab saya terfikir, apalah yang manusia ni perlu untuk bahagia dalam hidup sebenarnya? What are the requirements? Katalah dia hedonis sekalipun. Kan? Hedonis sehedonis pun. Orang susah pun boleh masak sedap. Betul tak? Lah, kadang lagi sedap dia makanan kau tak? Orang susah pun boleh dapat, um, sorry to say, ini apa, apa, benda seksual lah kan? Orang yang susah pun boleh dapat uh, nikmat seksual yang selevel dengan orang-orang yang kaya. So, soalan dia adalah, you can gain all of this, ini nikmat dunia ni. Hedonis can be attained without a lot of money pun sebenarnya. Sebab tu ada orang-orang yang susah, dia cukup bahagia. Sebab cukup, balik isteri dia masakkan dia dengan sepenuh hati, isteri dia pula pandai memasak. Suami dia pula yang tahu menjaga perasaan dia, walaupun hidup sebab kekurangan, tapi kebahagiaan itu genuine. Nak berapa ramai orang yang ada segalanya tapi tak boleh hidup tanpa projek. Kan? Tak boleh hidup tanpa kalau tak jumpa sekretaris. Benda ni dah berlaku ribuan tahun manusia mengalami benda yang sama tapi we still do not learn from it. We still do not learn from this. We do not need much to be happy. Kita tak perlu banyak untuk bahagia sebenarnya sahabat-sahabat. Kenapa kebahagiaan membesarkan anak tu dia sangat memuaskan hati kita? Anak yang soleh contoh kan. Saya boleh faham ibu ayah yang sangat bahagia bila anak-anak dia -anak jadi orang soleh. Dan saya rasa kebahagiaan itu jauh lebih dari besar daripada kebahagiaan orang yang dah bina syarikat besar-besar. Okey, itu pun ada sumbangan. Saya tak menafikan benda tu. Macam contoh kan baru-baru ni kat KS pasal Tun Daim kan. Dan, uh, I mean, jasa besar. Jasa besar kepada masyarakat. Semoga Allah ganjari. Ha? Semoga Allah pun akan berusaha-usaha beliau. Allah ganjari kebaikan yang beliau. Tapi saya rasa ibu ayah yang dapat melahirkan anak-anak yang soleh dan soleha ni, kepuasan dia lain. Kepuasan dia lain. Sebab apa? Sebab melahir, mana ada benda lebih mulia dari manusia kan? Orang boleh bina piramid dan awak boleh berbangga dengan piramid tu. Tapi piramid adalah piramid. Tapi bila awak bina manusia, awak bina manusia. Antara makhluk termulia, Tuhan. So when you build a human being that is good, nothing beats it. So bila orang tanya, kan, Ustaz kata Madinah tu adalah tamadun terhebat. Tak ada bangunan tinggi-tinggi pun. Tak ada teknologi pun yang Nabi buat. Saya cakap, you kalau letak Sian Abu Bakar kat sebelah Petronas Twin Tower tu, Orang yang buta, dia tak akan nampak sana Abu kat tepi. Tapi orang yang celik mata hati dia, dia akan nampak sana Abu ni berjuta kali lebih mulia daripada mana-mana teknologi yang manusia boleh hasilkan. Itulah produk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. That is the production of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And he produces a great human being. Dan itu adalah itu adalah factory yang paling susah dan paling mahal. The factory of the prophets is to produce saints. Factory para nabi ni menghasilkan wali-wali. We need saints of Allah Subhanahu wa taala menghasilkan orang, -orang soleh. Barulah boleh hasil teknologi yang soleh. Kalau orang toleh yang buat teknologi, dia jadi teknologi toleh. Dalam bahasa Arab, soleh tu lawan dia toleh. Ha. ni soleh ni to. Dua apa sih? Orang yang tak soleh, teknologi juga tidak soleh. Orang soleh menghasilkan insyaAllah teknologi yang yang soleh. Jadi bagi siapa yang tak nak kahwin, tak nak apa, entahlah, saya tengok trend ni macam dah banyak pula kan. Uh, dengan ada social media ni, bukan main benda-benda seperti ini timbul. Jadi terbaca posting pasal apa? Uh, orang buat banding-banding suami. Yelah ya? uh, bila ada social media ni, orang dah boleh banding. Lelaki dah boleh banding isteri dengan orang lain. Isteri pun dah boleh banding suami dengan orang lain. That's why sometimes comparison is very very dangerous. Kadang-kadang hmm. pengetahuan terhad tu lebih baik. When you know too much, you will start comparing with so many things. Hmm posting tu pasal apa dia post base uh, bestnya suami dia berikan dia kereta <laughs> sebagai hadiah kan best kalau isteri awak tak tahu benda tu bila dia dah tahu sebahagian mereka sebahagian wanita akan mula lah compare-compare kan suami aku ni birthday aku bawa makan kat restoran je dan dah start compare kan. sebab manusia adalah manusia lelaki pun sama juga tengok wanita yang masya Allah masya Allah kan <laughs> dia mula compare Salah dia lah pergi tengok. Dan nah, salah wanita-wanita tu pergi memperagakan diri mereka. Hmm, Masya Allah kan. Komen pun Masya Allah. Masya Allah kan? Tapi tengok kan. Kita dah izinkan diri kita untuk compare. Dan bila dah start comparing, mulalah nikmat depan mata kita ni hilang. Kemuliaan dia kan. Dangerous comparison ni. bagi yang tak nak kahwin apa semua, tak nak ada anak apa semua tu, saya minta muhasabah lah. Periksa balik. Periksa balik. Sebab awak telah mengharamkan diri awak daripada satu kebahagiaan yang cukup besar. Hmm. Dengarlah, saya orang berkeluarga. Saya tahu. Masalah, masalah. Masalah memang ada. Tapi kebahagiaan tu tidak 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 terbanding. Kita kata. Ha. Awak tengok anak-anak awak besar, awak tengok fitrah mereka timbul, awak tengok roh yang berada dalam diri mereka, kemuliaan manusia. It's beautiful sedih kalau kita izinkan masyarakat kita haramkan diri mereka benda-benda ni. Kesusahan yang datang tu pun adalah tak apa, awak berniat untuk berkahwin. Lepas tu kalau apa jadi dengan rumah tangga awak, tak ada masalah. Kalau awak dah cuba selamatkan, tak dapat selamat, khalas, bismillah, teruskan, tak rugi. Dia bukan, Allah kata, ha, hang dah kahwin, hang cerai, semua kebaikan berlaku dengan nikah tu kosong jadi. Mana ada macam tu? Atau seorang ayah yang membesarkan anak, apa anak tu pilih jalan yang tak baik. Adakah Allah menghapuskan semua kebaikan ayah dia? Tak. Tu saya kata tadi, people want insurance. Dalam benda ni, people want insurance. Unless you can ensure me that I will be happy in this marriage, then I will get married. Who can do that? Semua so benda nak assurance. Risk management yang melampau. Face it, life is full of risk. You take the necessary precaution, but don't go overboard. And when it happens, it happens. Face it. Khalas, Bismillah. Ya Allah, I accept this from you. I will improve myself. I will try my best to not do this again. But I accept this sickness, I accept this problem, I accept this crack, I accept this mistake. Hmm. Betul tak sahabat-sahabat? Akhirnya nak balik kepada nak ensure everything. They want to ensure everything. Alah ustaz orang kahwin pun hari ni tak happy. So what are you expecting? Are you expecting saya nak kahwin, saya tak nak, ada masalah? Kalau orang dulu dia kahwin, kita bina keluarga sama-sama. Betul tak? Saya terima kelemahan awak, awak terima kelemahan saya. Dan saya tak akan tengoklah kepada lelaki lain lepas tu. Atau kepada perempuan lain supaya saya buat perbandingan. Inilah suami aku, inilah suami aku, aku hadap dia sampai aku mati. Dan inilah isteri aku aku hadap dia sampai aku mati. Dengan segala kekurangan ni. Orang sekarang kan cakap apa? Bodoh. Hang izinkan diri hang diperlakukan begitu. Tak, perspektif orang lain. Perspektif orang lain adalah, Ustaz, saya sabar dengan perangai suami saya. Bukankah saya dapat pahala, Ustaz? Ada je kes suami kaki pukul, kaki botol. Isteri tak nak minta cerai. Orang hari ni akan kata bodoh. Tak ada kata, kalau saya bercerai dengan dia, siapa nak siapkan makan pakai dia? Siapa nak ingatkan dia pasal solat? Look at their perspective. Isn't this more honorable? Then some people, oh, saya so kena jaga happiness saya sendiri. I need to know to be happy. I have the right to be happy. Yes, I do not say that you do not have the right to be happy. But there are higher things in life than your own happiness. Betul tak? Lah? Ada banyak benda lebih besar daripada kebahagiaan pribadi kita sendiri. Tapi hari ini kita dicanangkan, oh, find your happiness. Find your own path dangerous this kind of statements sebab tu Allah kata asabiqun asabiqun ula ikal muqarrabun sebab tu Allah sebut apa thullatu minal awalin wa qalilu minal akhirin lebih banyak orang-orang macam tu pada generasi sebelum berbanding generasi kemudian because there is a big difference yang kita kena acknowledge this big difference there is a big switch of attitude and all of this tapi bukanlah saya kata stay with your abusive husband dalam Islam kita diizinkan untuk berpisah dan sebagainya. Ataupun with the abusive wife. Kan? <laughs> Tapi kalau you boleh tanggung, you boleh tahan dan you fikirkan anak-anak ataupun you fikirkan suami you sendiri yang maybe abusive tu. Atau you fikirkan isteri you sendiri yang maybe abusive tu. Ni kalau aku ceraikan dia ni, ke mana dia akan pergi? Kehidupan dia akan lebih teruk daripada sekarang. Tak apa, aku akan tahan dengan dia. Isn't that more honorable? Honorable. So we do not know what these people are actually swallowing in their lives. Kalaulah semua orang-orang hebat dulu boleh bukukan kisah kehidupan kekeluargaan mereka pasti kita akan dengar kisah-kisah yang luar biasa tengok Asia kan dengan Fir'aun kan hmm. I do not claim to know all the details why she stayed with Fir'aun maybe she have hopes for him maybe she trying her best to make dakwah to him right atau mungkin Fir'aun tak bagi dia tinggalkan tapi nama dia dalam Quran Imratu Fir'aun, isteri Fir'aun. So, she still the legal wife of Fir'aun. Kita tak dengar lah kisah dia minta cerai ke atau Fir'aun ceraikan dia ke. That's an interesting thing to, to study. Kan? Hmm. Hari ni senang-senang je bercerai. Kan? Cerai senang. Statistik baru-baru ni keluarkan kat Selangor. One, apa, one to three marriages akan dissolve. Ini membimbangkan lah, membimbangkan. This is very worrying, dia membimbangkan kita semua. Adakah kita dah tak boleh nak faham perempuan dan perempuan sudah tidak boleh faham lelaki? Apa yang telah menjadikan kita begini? What caused us to be like this? When men actually love women, right? And women actually love men. What happened to us until we cannot stand each other? Something must have happened. Sesuatu mesti berlaku dalam tamadun yang merosakkan benda-benda ni. Saya harap perbincangan di Malaysia ni bila dah keluar statistik tu bukan sahaja tentang macam mana nak halang perceraian berlaku. But the bigger scheme of about feminism, women right, women right, men's right, the philosophy of gender harmony. Ini semua kita kena bincangkan balik sebenarnya. We have to start talking about this in the open. Hmm.